suami saya, Cik Muhammad Zahid bin Ibrahim, pengurus Haji Serap, baru dalam sebulan kot guna produk ni. Tapi syukur Alhamdulillah pada Allah, selama ni darah tinggi dia dalam 180 lah ke bawah. Habis-habis turun dalam 160, betul-betul itulah. Alhamdulillah sebab dia makan Adisera ni, Tuhan bagi darah dia turun kira mendadak. Jadi 130 ke bawah. Dia makan dalam 2 pieces. Alhamdulillah Tuhan bagi dia boleh sembahyang, boleh bangun dan boleh bercakap perjasa. Okay, so selepas suami cuba tu, apa tindak balas ataupun apa yang perubahan yang berlaku kat pada suami? Daripada dia sakit, dikatakan sakit gout kan. So selepas makan apa efek kepada suami tu? Adakah semakin tak sihat atau semakin segar? Tu saya rasa bertambah baik lah. Alhamdulillah kesihatan dia pun okey. Cuma biasalah baru balik pada hospital tu dia ada rasa lemah sikit, cerita gitu lah. Tapi katanya alhamdulillah lah, gout dia pun makin hilang. Dan terima kasih juga kepada Encik Syara dan kepada Allah SWT sebab bagi suami saya ni sehat seadanya. Amin, syukur. So kata-kata terakhir daripada pesakit sendiri, Ayosu. So pemakan ni rasa gana Ayosu sendiri rasa? Sehat. Rasa segar, alhamdulillah lah. Okay, so terima kasih lah ni kepada SG Nutrition. Okay, so terima kasih lah sedikit pendedahan tentang SG dan testimoni untuk SG. Okay, Assalamualaikum.